merupakan kerja dan kesihatan. Selamat datang Puan Amina. Ya, saya. Apa yang boleh saya bantu hari ini? Saya ni penat banyak kerja selepas raya. Kepala saya sakit. Pening. Okey, yang ni saya rasa adalah masalah tekanan lah dekat di tempat kerja. Ya. Okey. Um, satu, apa yang saya sarankan adalah kena ada keseimbangan dengan kerja dan also kena dapatkan rehat yang secukupnya. Yeah. Okay, apa apa pun nanti saya akan beri beberapa langkah-langkah cara macam mana untuk atasi masalah uh, untuk kurangkan stres lah. Selain so, daripada tu, saya juga akan ingin membuat pemeriksaan lanjut yang lebih menyeluruh untuk pastikan tiada apa-apa yeah. masalah kesihatan yang kita perlu risau. Okey, Tuan Aminah? Okay. Okay. Hamba pati bantu kawal stres kerja selamat kena ambil ubat tu malam ya, yeah, selamat dia tak menyebabkan ketagihan dan boleh digunakan untuk jangka masa panjang so, apa yang dia buat ialah dia boleh men mengimprovekan kualiti tidur uh, sekali lagi uh, Puan Amina boleh tambahkanlah dengan teknik relax, relaksasi ha, dengan buat pernafasan uh, dalam, ha, ada beberapa teknik lah kita boleh buat. Komuniti konsep tip keseimbangan hidup apa yang kita kena faham adalah keseimbangan antara kesihatan dan juga kerja itu adalah satu keperluan. Dia bukan satu kemewahan tau. Jadi untuk kita bekerja dengan efisien, dengan happy, kita perlu untuk sehat dahulu secara fizikal dan juga mental. Also emosi. Pertama sekali haruslah kita identify. Kita kena kenal pasti apakah yang penting penting sebenarnya. Penting dan juga urgent. Okay? So benda ni perlu kita settlekan dahulu di peringkat awal. Eh? Dan seterusnya barulah kita buat kerja-kerja yang tidak penting. Yang hanya untuk hiburan. Apabila kita dah prioritize betul-betul kita punya task, barulah kita dapat keseimbangan yang secukupnya dan akhirnya kita boleh jadi sehat secara fizikal, mental dan juga emosi. Uh, doktor, macam mana saya nak kurangkan kerja tanpa menjejahkan prestasi saya? Anda pernah dengar tak tentang buku Atomic Habit? Dalam buku Atomic Habit, dia menceritakan bahawa apa yang paling penting adalah kita punya habit yang kecil-kecil pada setiap hari. Jadi itulah sebenarnya yang paling penting. Bukan apa yang kita buat banyak pada satu-satu hari, tetapi apakah rutin kita setiap hari. Ah, ha, okay. Jadi, anda boleh lakukan satu rutin yang sihat di mana sebelum tidur, cuba kenal pasti apakah aktiviti yang penting untuk anda buat pada esok hari. Jadikan satu rutin untuk selesaikan masalah yang penting dahulu dan barulah buat aktiviti yang kurang penting. ...seperti tengok aa, cerita ke kan tengok aa, media sosial ke okey jadi yang penting juga sekiranya ada apa-apa masalah kalau tak boleh buat bersendirian carilah aa, pertolongan daripada rakan majikan atau siapa-siapa yang boleh membantu anda Doktor, adakah teknik pernafasan dalam mampu mengurangkan tekanan emosi sesuatu yang kita tak perasan adalah sebenarnya pernafasan adalah sangat-sangat penting. Apabila kita bernafas dengan pendek-pendek kan dan tak regular, sebenarnya dia memberikan oksigen yang tidak efisien kepada kita punya otak dan kepada seluruh badan. Jadi kita jadi kurang fokus. Sebab itulah sekiranya kita berada dalam keadaan yang stres, berada dalam keadaan tersebut ter tergesa-gesa, terburu-buru. Okey, apa yang penting adalah cuba ambil masa sebentar untuk tarik nafas dalam. Okay, dan fokus untuk memberikan oksigen yang secukupnya kepada kita punya otak dan setiap sel pada badan kita. Apabila kita lakukan teknik ini, kita akan berasa lebih tenang. Kita boleh fokus, berfikir dengan bagus dan juga badan kita pun akan jadi, jadi lebih relax dan kurang tegang. Pusatian. Kita tak boleh abaikan kes Puan Aminah ni. Dia perlukan lebih dari sekadar bagi remedy je untuk masalah tekanan dia ni. Doktor Hana, remedy ini membantu ramai pesakit. Stres bukan sesuatu yang boleh diselesaikan dengan ubat sahaja. Puan Mariam, kita nak cakap ni tentang tekanan kerja yang boleh memberikan infak kepada dia punya kesihatan fizikal. Jadi rawatan secara konvensional adalah asas untuk memastikan dia tidak mendapat komplikasi yang lagi teruk. Okey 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 bertenang ya. Dia sebenarnya both are right. Uh, uh Aini is right. Uh, Pemariam is also right. Because kalau misalnya kata BP naik tinggi sangat, of course you need something to bring down the BP kan. But at the same time, kalau kita add homeopathic remedy, dia akan bantu in the long term untuk betulkan the whole situation sebab dia akan correct uh, apa ni orang kata the root cause. Tahu tak? Emotional ke apa ke the root cause. You tahu bukan? how homeopathy works? So, yes, you can actually bubur together tahu tak? Sebab the homeopathy will be supporting dia supporting the ni because what kalau you just bagi ubat darah tinggi sampai bila-bila pun emosi dia tak boleh dia nak tak boleh nak balance benda tu faham kan okey mungkin kita boleh cari jalan tengah pesakit boleh mendapatkan rawatan klinik atau a uh, simptom segera dan remedi homopati untuk jangka panjang setuju pesakit seperti puan Amina mungkin rasa lebih yakin jika dia boleh memilih rawatan terbaik untuk diri dia saya setuju kita ada kanding penyembuhan ni pun untuk berbincang bersama-sama mengenai pesakit kita supaya kita dapat approach yang terbaik untuk merawat mereka. Kita pesakit mahukan solusi bukan konflik. Betul tak? Okey, mungkin juga kita boleh perkenalkan sesi gabungan rawatan untuk kes seperti ini. Boleh cuba, tapi saya tak mahu rawatan utama diabaikan ya. Okeylah, memanglah kita tak akan abaikan apa yang Uh, kalau membahayakan pesakit kita tak akan buat betul tak jadi kalau benda tu penting kita kena bagi kita bagilah ubat ni dia selalu ni untuk bagi ngak tak bagi ngak bagi nafas tapi ubat punya dia boleh bantu long term so kita gabungkan the important thing is apa pesakit got to know that kita ni memang kita integrate and kita guna ramai punya complement uh, the the drugs kita kena educate our patient Lingkaran penyembuhan bukan hanya untuk pesakit, tetapi juga untuk pasukan yang merawat mereka. Kerjasama adalah kunci untuk memastikan kesihatan yang holistik dan berpanjangan. Nantikan episod seterusnya untuk lebih banyak inspirasi kesihatan. Pusatilah.